banyak baca satu artikel, dua artikel, dan kita mesti sentiasa mampu untuk menilai. Ini pentingnya. Saya tak tahu kajian critical thinking sepatutnya dipelajari di universiti supaya boleh fikir dengan cara yang betul. Ada kritis, ulama-ulama hadis sebut tentang masalah, dia panggil naqdil mutun, textual criticism. Bila tengok teks, mampu kritik, mampu membeza-bezakan, ada sense. Tak kalah benda macam ni, kan? So tak boleh dengan satu kali dengar baca tajuk mendengar semua ilmu. Yastami'unal qaul, tadi ulul albab, yastami'unal qaul wa yattabi'una ahsana, mendengar perkataan-perkataan, mengikut yang terbaik. So kena baca lots of, bukan satu artikel you decide, baca banyak artikel, dengar semua orang cakap, dengar Tun Mahathir cakap, okey, dengar juga Ahmad Maslan cakap, dengar orang cakap, kemudian dengar, you can decide.